dahil today, kailangan kita na tepung gandum. Ate tepung gandum. 2 pack harganya di 5. Tepung gandum ni bawang. Yang penting kita nak dapat bonus cashback. Beli tepung gandum dapat bonus cashback. Kita buat bayaran ini menggunakan aplikasi SumoPay dan melalui Touch and Go Wallet. RM20 beli pin, tekan OK. Tekan OK dan salin. Tekan OK. Dan kita kembali kepada Touch and Go Wallet. Kita nak dapatkan beli tepung dapat cashback bonus. Inilah jadi caranya. Ini kita buat belian terdahulu. Ok, reload. Reload di sini. Tekan reload. Dan tekan you want to balance. Tekan Touch and Go Wallet reload pin. Dan tekan screen di sini, lama-lama sini nampakkan face dan tekan reload now. Selesai. Dan sekarang kita menuju ke counter. Terima kasih. Okay. Selesai. Terus pin. Bayaran pin RM2 tepung. Dan mari kita lihat aplikasi SumoPay. Baik, kita lihat bagian kronologi dan kita boleh lihat tempat RM20, 0.014 sen, 0.08 sen, ada saving fabric, cashback tadi. Dan cukup tempoh matang, kita naik simpan dalam tabung simpanan taraf. Kita akan naik kita cek mesin yang lebih besar. Selain itu kita ada bonus kongsi. Okay, bonus kongsi. Baik, itulah dia kelebihan bonus kongsi dan bonus loyalty. Kita ada bonus kongsi. Kita juga bonus-bonus lain yang ada banyak boleh kita guna pakai. Jangan lupa muat turun ataupun masukkan ID 7384338349 ataupun tuan-tuan boleh scan. Okay, scan QR code ni. Kimbas dan boleh guna pakai. Beli apa saja dapat bonus cashback daripada SumoPay melalui Touch and Go Wallet. Dan apa juga transaksi di sini, kita ada banyak bonus yang bakal kita terima. Jadi mudah-mudahan ia mohon. Alhamdulillah menang makai. Jimat pun jimat, dapat duit kita boleh gandakan. Baik, semoga mohon. Bye-bye.